واشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اجلسوا جميعا. طيب هل منكم غائبون؟ إن شاء الله تحت الموضوع اسم المكان. اسم مكان. ما معنى اسم؟ نعم. ما معنى المكان؟ كفاس. إذا اسم المكان الذي يسمى به. فهمتم؟ فهمنا. أحسنتم. طبعا أولا أين نقع الآن؟ لماذا كنت سكرت؟ في المكتبة. المكتبة في المدرسة. الكلمة مدرسة أصلها من دروسة. دروسة. فهمتم؟ أين؟ بعد هذه الدراسة يمكن الطالب أن يحدد الأسماء المسموعة من نوع اسم المكان على وزن مفعل ومفعل. فهمتم؟ فهمتم. أحسنتم. Selepas daripada pembelajaran kita untuk hari ini, jadi para pelajar insya Allah akan mampu untuk membuat isim makan yang berasal daripada fi'il thulathi. Apa thulathi? Tiga huruf. Nah, tiga huruf. Fi'il thulathi tiga huruf menjadi isim makan. Fahim betul? Fahim. التعريف في اسم المكان: اسم مشتق مصوغ للدلالة على مكان حدوث الفعل، أي اسم مشتق. اسم مشتق أو اسم مشتق؟ اسم مشتق adalah sesuatu isim yang diambil daripada fi'il. Sesuatu isim yang diambil daripada fi'il. Okey, buat apa tak? Terus duduk. Ala makani kepada sesuatu tempat
حدوث الفعل berlakunya sesuatu perbuatan. Okey, nah, contohnya macam kita madrasah. Okey, madrasah berasal daripada perbuatan darasah. Jadi berlakunya perbuatan darasah itu di madrasah. Okey, belajar di tempat belajar. Di sekolah. Okey, faham kan? Okey, kemudian waznu ismil makan yang tersinu ila qismaini. Awalan yaqra'u maf'ilun wa thaniyan maf'ilun. Okey, maf'ilun wa maf'alun. Kena ingat dua wazan ini. Jadi isim makan ini akan berlaku terbina isim makan berdasarkan kepada dua wazan ini, maf'ilun dan maf'alun. Okey, fahim tu? Fahim. Okey, terus dulu boleh. Khalas? Khalas. Okey, seterusnya waznu maf'ilun. Okey, apa perbuatan yang menggunakan wazan maf'ilun? Okey, apa perbuatan yang menggunakan wazan maf'ilun? Pertamanya, awalan al-mu'talul awwal. Al-mu'talul awwal. Okey. Ma huwa al-mu'tal? Ingat lagi tak? Al-mu'tal fi'il terbahagi pada dua. Yang pertama sahih. Yang kedua al-mu'tal. Okey. Mu'tal awal maksudnya huruf ilahnya berada di paling awal depan sekali. Okey, contoh wa'ada. Wa'ada. Okey, huruf ilahnya adalah waw. Okey, huruf ilahnya adalah waw. Kemudian dijadikan fi'il mudhari' ni ya'idu. Wa'ada ya'idu. Isim makannya buang sahaja bukan buang, tambah sahaja mim dan buang ya. Mau'idun. Wa'ada ya'idu mau'idun. Okey, sama wazannya maf'idun. Okey, saya dulu. Maf'ilun dengan maf'alun.
maf'ilun dengan maf'alun. Macam mana kita nak tahu maf'ilun ataupun maf'alun? Tengok kepada isim dan isim fa'il mudhari. Okey, maf'ilun. Walada yalidu maulidun. Okey, selesai eh. Okey, wathani al-ajwaf. Al-ajwaf. Ma huwa al-ajwaf? حرف علتي في وسط الكلمة. Okay. Huruf علتي berada di tengah-tengah. Contoh ba'a. Ba'a. Kemudian sama juga konsep dia. Jadikan fi'il mudhari' yabi'u. Ba'a yabi'u. Ba'a yabi'u. Kemudian isim makan dia mesti ma mabi'u. Ba'a yabi'u mabi'u. Okey, ba'a yabi'u mabi'u. Kecuali okey, untuk ajwaf ada kecuali dia. Kalau fi'il mudhari' untuk fi'il ajwaf tersebut huruf alif. Okey, contoh nala. Nala ajwaf kan, nala. Nala yanalu. Nala yanalu. Dia tak jadi nala yaninu. Okey. Dia punya isim makan dia wazan yang satu lagi, maf'alun. Ha, yang ajwaf yang ini sahaja. Yang mana mudhari' dia huruf alif di tengah ini pada fi'il apa fi'il madhi dia menjadi huruf ya pada fi'il mudhari' dia. Faham tak? Faham kan? Okey, ba'a yabi'u. Kemudian isim makan dia buang sahaja ya dan tambah dengan mi. Jadi mabi'un. Okey, mabi'un. Jadi apa makna mabi'? Tempat. Ba'a apa ba'a? Membeli. Tempat membeli. Jadilah mabi'un, tempat membeli. Okey, jom kalau maulid. Walada apa mau walada? Maksud walada? Lah. Lahir. Lahir. Okey, maulid maksudnya tempat lahir. Okey, macam tu. Okey, kemudian. Okey, pertama sudah dan kedua sudah. Wasalithu al-fi'lu sahih alladhi 'ain mudhari'ihi maksuratun. Fahim tu? Fahimlah, bagus ya. Okey, yang ini sahih. Yang pertama yang kedua tadi mudhari'. Yang ini sahih alladhi 'ain mudhari'ihi maksuratun. Okey, yang mana huruf 'ain pada fi'il mudhari' maksurah. Yang ini baris bawah. Okey, contoh daraba yadrib. Mana ain mudhari? Huruf ra. Macam mana tahu ain ain tu? Tengok kepada daraba tu. Daraba, wazan daraba apa? Fa'ala. Fa'ala. Okey, fa'ala. Jadi ra mengambil tempat ain. Jadi daraba yadrib. Fa'ala yaf'ilu. Faham tak? Faham kan? Daraba yadribu fa'ala yaf'ilu. Jadi isim makan dia jadi ma madribun. Madribun. Daraba yadribu madribun. Buang sahaja ya. Macam tadi juga. Buang sahaja ya. Okey? Jadi madribun. Okey? Dah sahaja? وزن مفعلون.
Naqis. Okay. Naqis. Ma makna naqis? Harfu illadhi fi akhiril kalimah. Huruf illah berada di hujung kalimah. Dan pastikan mesti tiga huruf. Mesti tiga huruf. Baru boleh pakai maf'alun dengan maf'il. Okay. Sama juga konsep dia, jadikan apa ni fi'il mudhari' dahulu. Contohnya sa'a yas'a. Jadi isim makan dia menjadi mas'a. Okay. Sa'a yas'a mas'a. Okay. Dapat? Dapat kan? Okay. Kemudian فعل yang kedua والثاني الصحيح الذي عين مضارعه مضمومة أو مفتوحة. Okay, فعل صحيح maksudnya فعل yang tidak ada huruf illah. الذي عين مضارع dia. Okay, contoh خرج mana عين مضارع dia؟ را. Okay, خرج عين مضارع dia adalah را. Sebab tu jadi yakhruju. Okey, yakhruju. Maf'umatun au maf'uhatun. Nah, yang mana kalau nak pakai maf'alun wazan maf'alun, fi'il sahih tersebut apabila kita buat fi'il mudhari', ainnya mesti maf'umah, dhammah ataupun maf'uhah, fathah. Okey, contoh kharaja yakhruju. Okay. Ra ni menjadi dhamma. Kharaja yakhruju. Okey, kalau fathah zahaba. Contoh zahaba yadhhabu. Zahaba yadhhabu. Isim makan ni menjadi madhhabun. Tempat pergi. Okey. Kharaja yakhruju makhrajun. Makhrajun. Makhrajun maksudnya apa? Tempat keluar. Dapat? Dah salih? Okey, sekarang ni iftah al-kutubu al-tadribat. Yang ribu. Okay, Allah Ya ribu.
Jadi ain mudhari' dia apa? Maksurah ataupun mafhumah atau maftuhah? Maksurah. Okey, bila ain mudhari' maksurah, kita kena pakai wazan apa? Maf'ul. Okey, tulis. Siapa tak faham? Isi pakai. Saya kira faham. Thank you.
tasna ma syi'ta. Faham tu? Dah siap? Ada yang tak faham? Apa? Tak faham apa? Kata ada apa? Faham tak? Faham kan? Mesti kena faham.
Okey, sekarang yang duduk dalam kumpulan, kena duduk dah. Okey, Ustaz nak setiap fi'il ni, contoh wazan maf'ilun. Okey, ada tiga fi'il kan? Mu'tal awal, ajwab, as-sahih, alladhi 'ain mudhari'in maksura. Ustaz nak datangkan dua contoh. Datangkan dua contoh kan? Ya, yeah, contoh ni penting. Mu'tal awal, dua contoh. Ajwab, dua contoh. Sahih, dua contoh. Sama juga dengan wazan maf'alun. Datangkan dua contoh nafis dan dua contoh sahih. Okey, boleh buat sekarang. Bincang dalam kumpulan. Lima minit je. Jangan sama dengan buku eh. Haa, tutup, tutup, tutup. Bagus juga. Tutup. Yes, lampu kita baru. Thank you.
Jangan, jangan, jangan.
أستاذ. شكرا لك يا أستاذ. Dah.